kau tengok ni, bila aku nak keluar dia sibuk nak merah. Ai sepatutnya dah tak ada apa dah kat muka ni, tapi dia merah pula kat situ. Sebab semalam ai sedut whitehead satu je kat situ. Ai sedut sikit je pun, lepas sedut terus merah. So tak apalah. Ai sebenarnya baru habis kelas tadi. My final class untuk SEM ni. So sekarang tak pukul 11 lagi, tapi dah nak pukul 11 lah. So maybe kejap lagi aku akan mandi. Sebab lepas Zohor ai nak keluar. Ha, hari ni ai tak keluar seorang je. Ai keluar dengan kawan ai. So so ya, yeah, tunggu ai mandi kejap lagi lah. Sebab ai nak main handphone dulu. So kita jumpa kejap lagi okay lepas ai mandi. Hi guys, so welcome or welcome back to my channel. Sorry lah ya kalau bunyi bising, macam biasalah bunyi bising. So ai dah siap dah. Ai dah siap mandi, dah siap-siap dah semua. Tapi itulah, nak kena menunggu pula kawan ai. Ai nak keluar dengan kawan ai. Kawan ai duduk atas rumah ni je. So macam nak kena menunggu dia siap. Sebab itulah. Eh Bel, kau kalau tengok aku punya video ni Bel. Geram je aku. Lepas tu nak kena menunggulah ni. Sekarang dah pukul berapa? Kita orang janji sebenarnya nak keluar dalam pukul lepas Zohor lah. Kita orang kira-kira macam tu lepas Zohor lah niatnya nak keluar. Tapi sekarang ni dah nak pukul 3 anak-anak. Tapi itulah bayang batang hidung pun tak nampak lagi. So yelah, nak kena menunggu dia pula. Sementara nak menunggu tu, I rasa I nak pergi fix balik my hair. Sebab tadi I dah berguling-guling, sekarang dah tak ada rupa curl dia dah pun. So I nak pergi curl balik rambut I. So ya, kejap ya. By the way guys, kalau korang nak tahu I pakai contact lens apa hari ni, I pakai, kejap aku dah lupa apa nama dia. Tak silap I, nama dia Mira HD Brown. Hari ni I pakai Mira HD Brown sebab I like it. Nampaklah betapa softnya contact lens ni. So yeah, if you guys nak, nanti korang tengok dekat description box, I letak link dia, okay? Sekarang ni tak silap I, dia tengah buat sale. Lepas tu kalau siapa yang beli sekarang dapat packaging baru, which is macam kotak macam tu kot, tak silap I. Cantik comel. So korang kalau nak, nanti tengok description box, okay? I letak link semua kat bawah. Okay, kejap sebelum I terlupa, I nak tunjuk kat korang I punya outfit hari ni. Tapi tak adalah, bukannya korang tak pernah tengok pun, korang pernah tengok. Kejap. Ya Allah, wait, sorry lah ya, bilik I macam betul-betul bersepah right now. Nampak tak fit I? Tak nampak eh? Fokus lah. I pakai seluar warna like this. And then I pakai ni. Ini dah lama dah. I beli masa 4 bulan lepas. 5 bulan lepas I beli baju ni. Still boleh pakai. Yay. So I pakai dengan jeans baldu warna apa? Warna coklat like that. So yeah. I nak pergi ke rambut jap. A few minutes later. Sorry lah eh, korang kalau lighting tiba-tiba macam bertukar-tukar sebab dah nak hujan. So dia macam I kena bergantung kepada ring light I je. So right now I tengah nak packing. Mana satu I nak bawa bag I ni. So sabar jap. So I rasa I nak bawa bag ni je kot. Sebab I ingat kan I nak pakai top bag. Yang ni warna putih ni. Tapi rasa macam malas lah pula. So I rasa I nak pakai bag ni. Kalau dah pakai bag ni, benda nak bawa sekarang ni simple je. Bawa lah purse. Comel kan purse I, kecil je. Ni I beli kat Padi ni je. Lepas tu I selalu bawa I punya ni, contact lens punya casing ni. Sebab nanti confirm nanti mata I berair. So I need that one. Lepas tu sepit ni, sebab I selalu makan. So I kena sepit rambut I ke tepi. Lepas tu lipstick I. Simple lipstick satu. Cukup. Lepas tu I nak tukar ni jap. I punya apa, mask. Sebab yang ni dia macam nipis sikit. Kalau yang ni dia kain tau, jenis kain punya. Bila kita pakai nanti kan, dia jadi macam berbelang tau kat pipi I. So malulah I nanti bila nak buka mask kan. I nak tukar tali chain ni, pergi kat sini jap. Nampak ya ni? Ni lah buncenya. Nampak ya ni bunce. Tahu tak kita orang kan? Kita orang dah janji kononnya lepas Zohor. Yelah, tapi lepas Zohor lah kononnya nak keluar. Tapi sekarang, ya Allah weh, nak pukul 4 weh. Tak apa, tak panas. Aku dah lapar, astagfirullahaladzim. Mungkin tak salah. Okay, jumpa kat sana. Hai. Bye. Thank you.
diorang tengah nak mencari apa? Food court. Nak naik. Food court tengok apa atas sekali kan? Dekat tingkat 3. Kita sebenarnya tak tahu aku nak makan apa ni. So marilah kita tengok food court dulu ada apa. Cik mata dulu. Cik mata. Yeah, begini ya suasananya. Tak ada orang. Macam mana ni? Nak masuk ke tak nak ni? I rasa kan, tak pula kita pusing-pusing dulu lah kat bawah. Bawah pun ada makanan kan? Ada. Sebab kan food court dia sunyi. Okay, I jumpa kedai paling comel. Nama dia Pop Shake. Tapi itulah harga dia yang korang tengok. Apa dia buka set ni? Ya tu. Tak apalah, kita ucapkan selamat tinggal sayang. Tapi comel. Serius gak? Comel kan? Korang tahu tak, I nak buat video ni jadi macam estetik lah. Tapi bila dengan dia tak jadi. Sebab masa-masa tak boleh serius. I datang nak top up my baby. Okay, for those yang selalu cakap apa, diorang nak beli ni, yang ni, apa nama, acne spot gel. Hari tu ramai kata, ramai DM I kata dah habis kan. So korang ada, siapa yang tinggal dekat dengan area sini lah, yang dekat dengan Mid Valley, ada banyak jugalah stok dia. So cepat-cepatlah beli, okay. Sekarang tengah sale. Sale dia sampai hari Ahad ni je, okay, 12 September. Okay, nanti I make sure I up video ni awal sikit. Zaman bila aku punya. Bomong lah. Lebih sikit. Okay, I dah beli apa yang I nak. Semua ada kat sini. I malas nak pakai plastik banyak-banyak. So pakai plastik yang Aeon Big tadi tu je. Tanya dia ni, dia kata tak nak beli apa-apa dah. So straight balik rumah je lah. Dari daripada makan. Aku tak. Terus sekarang kita orang dah penat, dah orang kata dah lemau. So marilah kita balik rumah aje terus. Jumpa kat rumah. Rasa lampu air dah nak mati. Saya rasa kejap lagi mesti lampu air mati. Kalau lampu air mati, sorry eh, kita berhal dalam gelap. Sebab saya lagi suka kalau ada lampu, like macam puas hati lah kan, nak tengok muka kan. Tapi kejap lagi saya rasa mesti dia mati. So tak apalah, abaikan je kalau dia mati. So saya nak tunjuk kat korang. Nampak? Tak kau lah, aku dah penat lah kan.
So apa yang I beli tadi, I beli ni, I top up moisturizer I. Dia ada dua jenis eh, dia ada night dengan day. I suka beli day sebab I dah terbiasa pakai day punya eh. So yeah, I top up beli moisturizer yang day. Lepas tu I top up beli ni acne spot gel. Yang ni yang I cakap kat korang, I selalu promote acne spot gel ni dekat IG I. Sebab setiap kali I ada jerawat ke, jerawat yang baru nak naik ke, yang jadi membengkak ke, I sapu ni dalam 4 hari atau 5 hari dia dah kecut guys. So memang mantap gila ni. Kalau korang tak percaya, korang beli, korang try and error, okay. Lepas tu update lah macam mana, sesuai ke tak dengan kulit korang, okay. Lepas tu I beli I punya toner. I toner ni I rasa tak tahu ada berapa kali I beli ni. I rasa ni botol yang keempat kelima, I tak tahulah. Best gila, dia macam freshkan muka kita. Lepas tu dia cerahkan kulit muka kita. Memang mantap lah. Sebab muka kita ni, muka I ni jenis ada parut-parut jerawat yang lama tau. So bila parut jerawat yang lama tu, dia dah jadi gelap tau. So kita perlukan something yang boleh cerahkan dia. So I love this. Lepas tu I beli ni, I top up serum I. Even though serum I ada lagi, tapi I saja kan dah keluar kan, saja je lah beli. Lepas tu Guardian pula sale. Sale dia sampai hari Ahad je tau, 9 hari bulan sampai 12 hari bulan. So belilah, semua ada. Skincare, haircare, kosmetik, semua ada. So pergilah ke Guardian, okay. Lepas tu I beli ni, I beli benda baru ni lah. Dia night cream. Dia ada day cream dengan night cream, tapi I beli night cream. Ni pun I beli sebab kawan I tadi, dia kata dia pakai benda ni, tapi dia pakai night cream lah. Dia pakai day cream ke night cream? Tah, tak ingat lah dia cakap apa tadi. Rasanya day cream kot. So I macam, dia kata dia pakai, lepas dia pakai ni, muka dia setiap kali dia bangun dia rasa glowing. So I pun rasa macam, oh my god, mesti try ni. Sebab yelah, why not, kita try and error. Yang ni dia boleh mencerahkan kulit. Dia, lepas tu dia protect kita punya kulit from blue light. Lepas tu dia buat kulit muka kita jadi sekata. Lepas tu menjaga kelembapan dan menyamarkan bekas-bekas jerawat anda. Jadi sebab tu lah I beli. I nampak bekas-bekas jerawat tu, I terus beli. So nanti I update ya lepas I dah try ni. So lepas tu I pergi Daiso. I pergi Daiso sebab sebab I teringat I dululah masa I kerja dulu, masa tahun 2017 ni, 17-18, I selalu singgah Daiso sebab I nak beli bulu mata. Tak pernah-pernah kan orang singgah Daiso semata-mata nak beli bulu mata. So I singgah tadi sebab I nak beli bulu mata je guys. Inilah bulu mata yang I selalu pakai dulu. Dia macam nak cakap kan, dia tak berapa nak lebat, dia tak berapa nak terlalu natural. Dia cuma macam nice-nice, medium je. I suka sebab dia jenis yang design yang apa, cat eye. Nampak tak tu? Dari sini dia pendek, sampai belakang dia panjang. I suka, memang I suka. Inilah I punya all time favourite bulu mata all time favourite. Betul ke aku cakap? Entahlah, tak tahulah betul ke tak. Tapi ini memang favourite I lah, serious. Kalau korang tak pernah pakai bulu mata tapi korang nak try, korang try lah beli from Daiso punya yang ni. Kod dia nampak tu, 02. Korang screenshot lah, pandai-pandai lah. Ini memang best, memang selalu I beli, I pakai dulu. Nampak? Sampai I beli dua. Lepas tu I beli ni, apa ni, eyebrow razor tu. Benda lah, razor yang blade tu, yang pencukur tu lah. Sebab I banyak bulu kat sini. So I nak kena buang lah. Nanti minggu depan nak jumpa BF, nanti dia kata, ya Allah, kenapa misai sama. So yeah, itu je apa yang I beli. Lepas tu apa tak ada aku. Sebab oh, I lupa lah I beli cermin tadi. Oh nampak tak tu korang. I beli cermin. Tahu tak kenapa I beli ni? Sebab dia warna purple. Nampak tak? Comel gila purple. Dia macam entahlah nak kata macam mana purple tu. Macam tu lah. Santai gila sebab I tak ada cermin dekat dalam bilik ni. Selalu rembat cermin cousin I je. So I belilah satu for me, and dia warna purple. Tu korang. Mana korang? Tu korang. Hi. So yeah, itu je apa yang I beli hari ni.
Alright guys, so that's all from me. Thank you for watching. Serious, thank you so much for watching dari awal sampai habis. So, jangan lupa like and subscribe. Jangan lupa follow IG I juga, Your Second Love. And yeah, see you guys on my next video. Bye.